Alright, Assalamualaikum semua. Selamat malam. Hari ni kita nak buat tutorial macam mana nak buat aiskrim durian yang dalam piti ais korang tu jadi lagi sedap. Okay, first ada kesan pula. First of all, korang memang kena ada mangkuk, okay? Mangkuk dengan sudu scoop. So korang ambil je, tak kisahlah nak letak aiskrim apa pun. Tapi sebab aku suka aiskrim durian, so aku guna aiskrim durian. So scoop, ambil lah banyak mana pun yang kau nak. Sedapnya. So ni aiskrimnya. Tolak. Bau lagi. Cara. Alright. So sekarang korang dah ada aiskrim durian dalam korang punya mangkuk. And then ada lagi dua bahan. Tambahkan susu full cream milk. Guarantee sedap. Sumpah aku cakap. So apa lagi? Tuang. And last kali, korang kena letak apa bagi sedap? Letak Hershey lah. Bukan Hershey. So ada orang prefer strawberry, ada orang prefer coklat. Sebab aku big fan coklat. Curahkan aja. Wonderful day. So inilah dia. Have fun dan Assalamualaikum.